Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Hizri Yassin. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 edisi eksklusif. PAS menggesa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR memberi penjelasan mengenai penyebaran maklumat tentang keraguan penggunaan dakwat kekal oleh para pengundi yang turun membuat undian awal pada hari ini. Ahli Jawatankuasa Kerja PAS Pusat Asmuni Alwi berkata, PAS mendapat aduan bahawa dakwat yang digunakan pada pengundian awal hari ini tidak kekal dan tanggal apabila dibasuh. Menurutnya, gambar tentang cap jari yang tidak kekal itu telah tersebar luas di laman sosial menyebabkan kegusaran rakyat khususnya yang akan mengundi pada Ahad ini. Beliau yang berkata pada sidang media di Pejabat Sekretariat Pakatan Rakyat Perak di Ipoh juga meminta penjelasan daripada pihak SPR kerana sebelum ini mereka telah memberi jaminan bahawa dakwat kekal tersebut boleh bertahan sekurang-kurangnya selama 3 hari. Namun apa yang berlaku adalah sebaliknya. Pengerusi Jelajah Undang-Undang PAS Pusat itu berkata, penyebaran gambar-gambar jari pengundi yang boleh dipadam itu telah menyebabkan rakyat meragui ketulusan sistem yang digunapakai pada pilihan raya ini. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.